Setiap perkara yang terlintas di fikiranku, setiap peristiwa yang pernah kulalui, setiap perbuatan yang pernah kulakukan, segalanya terkumpul di dalam ingatanku menjadi sebuah pengalaman yang berharga. Dan pengalaman inilah guruku yang sebenar. Pengalaman yang membezakan setiap kita, menjadikan kita semua insan yang unik. Aku kembali hidup di jalanan. Kali ini, aku mengembara di bumi Himalaya, melihat puncak-puncak tertinggi di dunia dan kehidupan di bawah bayangannya. Menghargai segala apa yang datang di dalam hidupku dan sentiasa belajar dengan guruku, iaitu pengalaman hidup itu sendiri. Dengan basikal, aku menjelajah. Ina. 28 April 2016. Setelah menghabiskan sehari suntuk mendaki pergunungan di Taksang, aku kemudiannya menuju ke utara Bhutan untuk mengembara di Pergunungan Jumul Hari, satu kawasan pergunungan di banjaran Himalaya yang juga terletak amat berhampiran dengan sempadan Tibet. Aku bergerak dengan kereta selama 2 jam bersama-sama Siring dan Lawang melalui kawasan kampung sebelum sampai ke tempat permulaan pendakian ini. Setibanya kami di sini, 2 orang tempatan telah menunggu kami di sini, iaitu pemilik keldai dan tukang masak yang akan bergerak bersama-sama kami. Kami juga akan bergerak dengan 10 ekor keldai yang akan membawa barang-barang keperluan di dalam pendakian ini seperti makanan, alat-alat memasak, kemah dan sebagainya. Tidak lama selepas itu, kami pun memulakan pendakian kami pada ketinggian lebih kurang 1,500 meter altitude. Ini adalah kali pertama aku mengembara bersama-sama pemandu pelancong di dalam hidupku. Selama ini, aku cuma bergerak bersendirian di dalam pengembaraanku. Banyak benda baru yang dapat aku pelajari dari pemandu pelancongku, terutamanya tentang tips dan segala maklumat penting yang perlu aku ketahui semasa aku mengembara di kawasan pergunungan yang beraltitude tinggi di banjaran Himalaya. Kami melalui kawasan hutan belantara yang padat dan sunyi sepi pada hari pertama perjalanan kami. Laluannya yang agak gelap dikelilingi hutan rimba membuatkan aku terasa seperti aku sedang menuju ke suatu tempat yang misteri dan penuh tanda tanya. Apa yang bakal menanti di hadapan kami nanti? Dan kadang-kadang, kami terserempak dengan kumpulan keldai yang membawa barang-barang untuk dihantar ke kampung-kampung terpencil di sekitar kawasan pergunungan di sini. Hampir 6 jam kami bergerak di dalam kawasan hutan ini yang kelihatan amat sepi mengikuti sebuah sungai.
suhu menjadi semakin dingin kerana kami bergerak ke kawasan yang lebih tinggi dari 2,800 meter altitude di tempat permulaan kami sehinggalah ke lebih kurang 3,500 meter altitude sebelum kami sampai ke sebuah tanah lapang untuk memacakkan kemah kami. Setelah sampainya kami di tempat untuk kami bermalam, pemilik keldai ini pun melepaskan kumpulan keldainya di kawasan sekitar ini dan kami memasang kemah kami untuk bermalam. Apabila menjelangnya waktu malam, kami menghabiskan masa untuk menyediakan makan malam dan menjamu selera bersama-sama. Pada saat inilah, aku mula menjadi rapat dengan mereka semua. Perbezaan bahasa tidak menjadi masalah untuk kami semua berkomunikasi. Dan yang paling rapat denganku adalah pemandu pelancongku sendiri, iaitu Lawang, kerana beliau mahir berbahasa Inggeris dan beliau juga gemar mengembara dan kami banyak berkongsi pengalaman masing-masing. Apabila menjelangnya waktu pagi, kami bersiap sedia untuk menyambung perjalanan kami. Salji mula turun apabila kami hampir sampai ke garisan 4,000 meter altitude. Dan kadang-kadang, kami singgah sebentar ke rumah orang-orang tempatan di sini yang tinggal secara terpencil di kawasan pergunungan berhampiran tanah tinggi Tibet ini. Orang tempatan di sini, terutamanya kanak-kanak, amat teruja melihat orang asing dan mereka amat beramah dan sering mengajak kami untuk masuk ke rumah mereka untuk meminum teh dan menjamah segala makanan yang ada. Setelah lebih kurang 7 jam kami bergerak, kami akhirnya sampai ke tempat lapang untuk memacakkan kemah kami berhampiran dengan Gunung Jumul Hari. Sebaik sahaja kami memacakkan kemah kami, salji pun turun dengan lebat, memaksa kami untuk berehat di dalam kemah kami. Apabila cuaca bertukar menjadi reda,
pandanganku menjadi jelas melihat suasana indah di sekitar pergunungan Jumul Hari di banjaran Himalaya ini. Terdapat beberapa bangunan seperti ini di sini yang digelar sebagai stupa atau tempat untuk bertapa untuk penganut Buddha. Dan tempat ini penuh dengan puncak-puncak gunung yang tidak pernah dipanjat oleh mana-mana pendaki di dunia. Kami berehat pada keesokan harinya untuk membiasakan diri kami dengan suasana udara nipis di altitude setinggi 4,000 meter ini. Aku menjadi semakin rapat dengan mereka apabila kami menghabiskan masa bersama-sama dengan bermain dan bergelak ketawa. Kami bergaul dengan selesa walaupun berasa agak janggal pada mulanya disebabkan perbezaan bahasa. Setelah sehari kami berehat di kawasan perkemahan ini, kami pun bersiap sedia untuk mendaki ke laluan tertinggi di sini, sekitar 5,000 meter altitude. Cuaca begitu baik di waktu pagi, langit yang biru dan pancaran matahari di waktu pagi membuatkan tempat ini terasa begitu indah dan penuh ketenangan. Melihat puncak-puncak gunung yang diselaputi salji di sekitar tempat ini membuatkan aku begitu kagum mengenangkan kekuasaan dan kehebatan pencipta alam yang luas terbentang dan penuh misteri ini. Badan fizikalku bekerja keras mendaki laluan pergunungan yang kelihatan seperti tiada penghujungnya. Tetapi mindaku begitu asyik memikirkan tanda-tanda kehebatan pencipta sekalian alam yang menciptakan segala isi alam ini, termasuklah gunung-gunung yang tinggi menjulang di sini, yang menciptakan daripada ketiadaan kepada yang wujud. Aku tidak pernah berhenti berfikir tentang perkara ini. Dan pada pemikiran logikku, semua ini cuma mampu dicipta oleh suatu entiti agung yang tidak ada permulaan atau pengakhiran. Suatu entiti agung yang tidak pernah terleka ataupun terlena. Suatu entiti agung yang pengetahuannya jauh meliputi segala apa yang ada di langit dan di bumi.
Dan cuma entiti agung yang satu inilah mampu menciptakan segalanya, dari sekecil-kecil zarah hinggalah ke setinggi-tinggi gunung-gunung di Himalaya yang sedang berada di hadapanku ini. Aku selalu menitiskan air mataku apabila aku melihat pemandangan seperti ini, kerana hatiku begitu tersentuh dan terlalu kagum mengenangkan kejadian alam yang amat misteri ini. Daripada kosong kepada yang wujud, daripada tiada kepada yang ada. Setelah beberapa jam, aku berpenat lelah mendaki laluan pergunungan yang sukar. Aku pun tiba di laluan tertinggi di sini, yang berada pada paras 5,000 meter altitude, dihiasi dengan prayer flag Tibet yang berwarna-warni yang mengandungi mantra dari ajaran Tibetan Buddhism. Salji turun dengan lebat dan angin bertiup dengan kuat, menyukarkan pernafasanku di tempat yang mempunyai tekanan udara yang rendah di sini. Cuma beberapa minit berehat di laluan tertinggi itu, aku pun turun bersama rakan-rakanku ke kawasan yang lebih rendah, mencari tempat yang lapang dan selesa untuk memacakkan kemah kami untuk bermalam. Laluan di sini amat sempit dan licin kerana segalanya diliputi salji. Kami berjalan dengan penuh berhati-hati kerana keadaannya agak berbahaya dan curam. Tekanan udara yang rendah di kawasan tinggi ini juga memaksa kami bergerak dengan lebih perlahan. Apabila tibanya waktu petang, kami pun sampai ke suatu kawasan lapang untuk berehat dan bermalam. Salji masih lagi turun dengan lebat dan angin tidak berhenti bertiup secara agresif sepanjang hari. Suhu menurun sejauh negatif 12 darjah Celsius apabila menjelangnya waktu malam. Keesokan harinya, cuaca menjadi reda. Angin yang kuat telah berlalu dan kami melalui perjalanan yang mudah menuruni kawasan gunung ini untuk ke tanah yang lebih rendah di tempat pengakhiran pendakian ini. Kami mula melintasi kembali ke garisan pokok-pokok yang menunjukkan kami telah sampai ke kawasan beraltitude rendah.
Di dalam pengembaraanku selama bertahun-tahun ini, banyak buah fikiran dan idea baru yang aku perolehi apabila aku banyak menghabiskan masaku bersendirian dengan alam ini. Terlalu banyak tanda-tanda yang ada di alam ini untuk membuatkan kita berfikir. Terpulanglah kepada diri ini untuk menafsirkan segala petunjuk-petunjuk itu. Apabila kami sampai ke tempat pengakhiran pendakian ini, kami pun pulang ke Thimphu melalui kawasan-kawasan kampung di Bhutan. Aku melihat kehidupan di kampung-kampung dan bagaimana masyarakat Bhutan hidup secara harmoni dan menyesuaikan diri mereka dengan keadaan bergunung ganang di banjaran Himalaya ini. Aku selalu terbayangkan betapa bertuahnya kehidupan orang-orang yang hidup di kawasan-kawasan kampung seperti ini. Hidup tanpa dibelenggu oleh sistem dan hidup secara begitu harmoni dengan alam persekitaran mereka, membuatkan mereka amat menghargai dan menghormati segala apa yang ada di alam ini. Aku amat meminati melihat kehidupan ini daripada pandangan yang berbeza. Kerana jika kita mengamati sesuatu perkara dari lebih banyak sudut, lebih dalam kefahaman kita tentang sesuatu perkara itu, dan lebih dalam kefahaman kita tentang sesuatu, lebih kita sedari tentang sebab-sebab segala sesuatu. Seorang penyelam memahami lautan secara amat berlainan dengan seorang yang cuma melihat permukaan lautan itu dari tepi pantai.